Terima kasih Tuan Ibu Tua. Saya terus merujuk kepada pindaan perkara 56 dan 57 dengan memperkenalkan fasal baru 5A ini. Jadi, Yang Ibu Tua, uh, dalam hal ini, Yang Ibu Tua Dewan Negara dan Dewan Rakyat ini boleh menjadi ahli. Ya. Kalau mengikut sebelum ini, boleh menjadi ahli Majlis Perkhidmatan Parlimen. Maknanya tidak hilanglah kelayakan dia kalau pegang jawatan ini dengan syarat tidak boleh menerima apa-apa saraan sekarang pindaan jadi sebelum pindaan ini dibuat sebarang jawatan dalam majlis tidak dibenarkan dan boleh menyebabkan mereka hilang kelayakan sebelum ni tak boleh bermakna sekarang dulu tak boleh sekarang boleh dua perkara ya kita ini bermakna terdapat dua peruntukan yang Berbeza dalam satu undang-undang Iaitu perlembagaan Satu yang tak boleh Satu yang boleh Spesifik Yang boleh ha, Ini ini yang yang agak pelik sikit ya, Pindahan Dia bentuk dia adalah pengecualian Sebab Kalau kita lihat yang Perkara lima Yang yang lima A Fasal lima, lima sebelum lima A Ada pengecualian itu kalau dia be bekerja ataupun mendapat jawatan atau menjadi ahli di tempat-tempat yang uh, organisasi kerja sukarela itu pengecualian tapi ini pengecualian kepada nak lantik ke dalam uh, majlis perkhidmatan parlimen ini jadi agak agak pelik sikit ya cuba kita lihat ya kenapa sebenarnya perbandingan persekutuan sebelum ini pasal lima tu dia melarang uh, yang dipertua dan dewan negara dan juga dewan rakyat dan timbalan Menggunakan jawatan ni ya. satu adalah untuk memastikan ada kebebasan ketelusan integriti ya, kepada institusi parlimen itu sendiri ia boleh menjamin ketelusan dan juga keberkecualian wujud akan wujud dia kalau ada lantik akan wujud konflik kepentingan yang boleh menjejaskan dalam membuat apa-apa keputusan. Ya. Dan ia juga mengelak pengaruh dan juga tekanan politik. Lantikan politik menyekat YDP. Ia patutnya bebas daripada tekanan politik ataupun pengaruh luar. Dan juga ia boleh memastikan bahawa ada pengasingan kuasa sebenarnya. Sepatutnya ada pengasingan kuasa. Maksudnya eksekutif, legislatif, ya, kehakiman. Jadi asas sistem demokrasi kita adalah di Malaysia berdasarkan kepada pangkasan kuasa tadi. Ya. Jadi jika ada pencanggahan peranan dia kalau dilantik akan ada ya. Dari segi pencanggahan peranan dan juga menjejas otonomi parlimen itu sendiri. Sepatutnya yang dipertua ni fokus ya, kepada tugas Memimpinlah macam sekarang ya? Memimpin Dewan Negara atau Pendewan Rakyat Dan uh, Persoalan yang yang Mungkin timbul Apakah Rasionalnya di sebalik Pengecualian khas ini kepada yang Pertua dan juga timbalan yang dipertua Adakah ini bermaksud yang dipertua Dan timbalan yang dipertua ini mempunyai kawalan penuh Terhadap majlis parlimen itu sendiri Tidakkah ini secara langsung akan mewujudkan konflik ke kepentingan yang saya sebut tadi? Ya? Dan apakah langkah-langkah yang diambil oleh pihak kerajaan untuk mengelakkan penyalahgunaan kuasa oleh yang dipertua atau pertimbangan kuasa yang dipertua dalam menentukan dasar perkhidmatan parlimen itu sendiri? Dan jika majlis perkhidmatan parlimen bertindak sebagai badan autonomi dan mengurus perkhidmatan parlimen, adakah wajar untuk membenarkan pemimpin utama Dewan mempunyai keanggotaan dalam pada badan tersebut majlis tadi ya? dan seterusnya saya ingin menunjuk kepada perkara 65 penerbagaan jadi untuk mengadakan perhutakan bagi melantik SU Dewan dan juga uh, oleh En. Agong yang boleh dilantik dalam kalangan atau bukan anggota Perkhidmatan Awam Am Persekutuan namun persoalan saya mengapa hanya SU Dewan diberi autonomi tetapi kaki tangan lain masih di bawah Suruhanjaya Perkhidmatan Awam. Kenapa jawatan ini tidak dijamin di bawah perkara 132? Dan perkhidmatan awam dalam perlembagaan persekutuan seperti mana perkhidmatan awam yang lain? Adakah ini satu langkah untuk memperkukuhkan kebebasan parlimen atau sekadar reformasi? Reformasi dah tak ada sekarang sebenarnya. Dah basi dah. Ya? Dah mati. Jadi reformasi kosong sebenarnya. Ada sebut reformasi, oh sekarang nak buat reformasi. Tapi tengoklah apa akibat-akibat dia. Ya? Tanpa keberkesanan dalam dalam pelaksanaan. Jadi bagaimana kerajaan memastikan bahawa pelantikan seterusnya dewan ini dan dewan rakyat benar-benar bebas daripada pengaruh politik. Dan selain itu pindahan juga eh, mengenai dengan si dewan ini yang dilantik tidak semestinya dilantik dalam kalangan perkhidmatan awam tetapi juga mana-mana anggota bukan perkhidmatan awam maknanya terbuka ya open post jadi persoalan saya adakah ada kriteria khusus yang akan digunakan dalam proses pemilihan dan bagaimana kerajaan boleh menjamin bahawa pelantikan ini bebas daripada unsur campur tangan politik dan jawatan susur dewan ini sebelum ini diisi oleh pegawai perkhidmatan awam yang berpengalaman dalam tadbir urus dan juga prosedur parlimen dengan membuka jawatan ini kepada individu luar bagaimana keadaan memastikan bahawa mereka kerajaan boleh memastikan bahawa mereka nanti mempunyai kepakaran dan pemahaman yang mendalam tentang sistem parlimen itu sendiri dan adakah sebarang badan bebas atau jantung kuasa parlimen yang akan menilai calon untuk jawatan SU Dewan ini bagi memastikan ketelusan atau adakah Pelantikan ini akan sepenuhnya ditentukan oleh eksekutif tanpa konsultasi dengan ahli parlimen. Dan akhir sekali, dari segi implikasi kewangan, RUU ini menyatakan bahawa pindaan akan menyebabkan implikasi kewangan kepada kerajaan, tetapi jumlahnya belum dapat ditentukan. Persoalan dia, berapakah unjuran kos sebenar bagi pelaksanaan pindaan ini? Kedua, apakah sumber kewangan yang akan digunakan untuk membiayai sistem baru ini? Dan ketiga, adakah ini akan memberi kesan kepada bajet tahunan parlimen Dan peruntukan kepada ahli parlimen itu sendiri Dan yang terakhir Saya nak bagi contoh sedikitlah tentang undang-undang yang saya sebut tadi Ada dua undang-undang tadi, saya cakap tadi Dua fasal 5 dan 5A Berbeza Contoh yang saya nak bagi, saya kata Kalau undang-undang dalam undang-undang Islam Kata yang laki tak boleh pegang yang perempuan. Tak boleh bersentuhan, tak boleh berjabat tangan salam dan sebagainya. Ya. Yang yang, yang bukan murim lah. Ya. Tapi ada masalahnya. Satu pihak tertentu cuba macam nak ubah undang-undang tu. Maaf, saya ada wuduk, saya tak boleh nak salam. Bermakna kalau tak ada wuduk boleh salam? Kau macam mana? Nah ini keraguan yang ditimbulkan dalam undang-undang perlembagaan kita. Ada dua. Ada dua kata tak boleh. Sekarang kata boleh. Yang mana boleh, mana yang tak boleh. itulah samalah lebih kurang contoh yang saya bagi. saya minta dirujuk kepada jantung kuasa dan tangguh Tak macam tipu timur yang minta supaya dia, dia teruskan. terima kasih. Terima kasih yang berhormat.